Oke, okay. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua. Okey, hari ni uh, cikgu rakam eh video cikgu bersama dengan student cikgu daripada 4 Canggih dan 4 Cekap. Okey, so kita sambung uh, unit 7 eh graf gerakan. Okey, sebelum tu cikgu record baliklah. Okey, ada hanya ada dua graf sahaja yang pelajar belajar. So graf yang pertama Okey, graf jarak masa jarak melawan masa. Okey, so kecurunan dekat sini menunjukkan laju. Okey, maksudnya laju sama dengan jarak bahagi dengan masa. Okey, so ni graf yang pertama yang pelajar belajarlah. Okey, hari ini uh, kita sambung graf yang kedua lah. Okey, graf yang kedua aa, laju masa, laju melawan masa. Sekecerunan so, dekat sini menunjukkan pecutan. Pecutan. Okey, pecutan sama dengan pecutan sama dengan laju bahagi dengan masa. Okey sebenarnya eh untuk pengetahuan semua lah bab ni pelajar dah belajar di tingkatan 2. Di tingkatan 2. So cikgu a uh, bila dah naik tingkatan 4 ni dia hanya sambung exercise. Eh dia hanya explain sikit dan exercise lah. Dia pergi lebih detail lah. Okey. So uh, kita tengok dekat sini eh. So cikgu take note dekat sini Okey, apa-apa sahaja dibahagikan dengan masa dia mesti ada perkataan kadar lah. Kadar perubahan perubahan so kita ambil atas jarak. Okey, jarak. Okey eh, kalau soalan tu tanya kadar perubahan jarak menunjukkan dia nak lajulah. Okey, yang kedua, apa sahaja dibahagi dengan masa mesti ada perkataan kadar. So dekat sini kadar perubahan bahan laju eh ambil atas. So kalau soalan tu tanya kadar perubahan laju, dia tanya pecutan. Okey, apa yang membezakan dua graf ni? Graf jarak masa dan laju masa. So laju masa ni dia special sikit. So dia ada luas di bawah graf. So luas graf ni menunjukkan luas menunjukkan jarak lah Okey. So ada dua graf saja pelajar-pelajar eh. So bila bila pelajar buat ulang kaji, pelajar tahu dah yang ni. Okey, cuma dalam matematik dia tak ada istilah pecutan. Dia akan ada uh, cari kadar perubahan laju. So kita tahu kadar perubahan laju adalah pecutan. So pecutan ni adalah kecerunan dekat sinilah. Okey. Okey, kita pergi kepada exercise yang pertama eh. Exercise yang cikgu ambil daripada modul lah. Okey, pelajar boleh rujuk modul. So first sekali eh, bila dapat soalan, kita tengok uh, graf apa ni? Laju melawan melawan masa. So pelajar take note sikit. Dapat soalan saja kita take note. Okey, ni graf laju masa. So laju laju melawan masa. So dekat sini cikgu bagi tahu kat sini adalah pecutan. So pecutan sama dengan laju bahagi dengan masa. Okey atau uh, perkataan lain kadar bahagi masa tadi eh. So kadar perubahan laju eh. kita ambil atas kadar perubahan laju okey dan luas di bawah graf ni luas ni menunjukkan luas ni adalah jarak okey so bila ni saja nota dia eh jumpa saja graf pelajar take note okey ni graf laju masa so kecerunan menunjukkan pecutan Pecutan sama dengan laju Bahagi dengan masa Okey, ataupun perkataan lain Kada perubahan laju Okey, baru kita pergi kepada soalan Okey uh, Jumlah jarak yang dilalui oleh sebuah motosikal Dalam graf laju masa ialah 186 So, dia bagi pada kita kat sini adalah jarak So, macam mana dapat jarak? Jarak adalah luas Luas graf So kita tahu So kita take note dekat sini Maksudnya luas graf ni Luas uh, A tambah dengan B tambah dengan C So dia dah bagi pada kita 186km Maksudnya A tambah B tambah dengan C Sama dengan 186km eh? Maksudnya luas A tambah luas B tambah luas C Sebab dia bagi pada kita jarak So kita tahu jarak adalah luas di bawah graf Dekat sini eh Okey, soalan yang pertama. Okey, cari pecutan dalam 6 jam yang pertama. So, soalan yang pertama, purple nampak tak pelajar hijau ah. Hijau. Okey, satu. Uh, cari pecutan 6 jam yang pertama. So, 6 jam yang pertama yang ni lah. So, macam mana nak dapat pecutan? Pecutan adalah kecerunan dekat situ. Ha, ni pelajar kena tahu. So cukup besar sikit. Ha kan. Okey. So kecerunan untuk 6 jam yang pertama. Okey, formula pecutan. Dia nak pecutan eh. Pecutan sama dengan kelas pecutan sama dengan laju bahagi masa. Okey, laju bahagi dengan masa. Okey, unit kena hati-hati ya. -hati, eh? So uh, laju dia berapa kat sini? So laju dia dia dah bagi kat sini 10. So 10 Bahagi dengan masa 10 apa ni? Unit dia kilometer eh? Kilometer per jam lah Ok uh, Bahagi dengan masa Masa dia 6 jam So 6 Ok tekan kalkulator Dapat berapa pecutan dia? 10 bahagi dengan 6 Cikgu keluar kalkulator cikgu Sepuluh 10 bahagi dengan 6 So kita akan dapat 1.6 Okey. So 1.67. Okey 10 ni tengok unit dekat atas ni kilometer per jam. So dekat atas kilometer per jam. Okey bawah ni 6 ni 6 jam. So jam ni buat naik atas. So jam dah jadi 2 eh kat sini eh. So kilometer jam negatif 2. So dia asal dia negatif 1 Bawa naik atas dia jadi negatif 2 lah ok so settle dekat sini ok boleh faham kat sini pelajar first kali boleh faham boleh ok so cikgu pergi terus kepada soalan B soalan yang kedua huraikan gerakan motosikal ok ni soalan KSSM soalan KSSM dia mesti dia nak huraikan Okay, eh. Huraikan gerakan motosikal Bagi tempoh 6 saat Hingga 12 saat So 6 saat hingga 12 saat Saat ke ni Ok untuk 6 saat hingga 12 saat Yang ni dia bagi jam So kat sini salah ni eh Maksudnya 6 jam hingga 12 jam Ni ni soalan dia salah ni So cikgu potong sikit So 6 jam hingga 12 jam eh. 12 jam sebab unit dia jam dekat sini eh. Okey. So uh, macam mana kita nak huraikan pergerakan tempoh 6 hingga 12 jam dekat sini. Ok, apa yang kita boleh cerita? The street dekat sini. So motosikal tu bergerak dengan halaju halaju seragam. Halaju dia berapa seragam? 10 Kilometer per jam So pelajar boleh tulis okay. Yang kedua okay. Huraikan pergerakan motosikal Bagi tempoh 6 hingga 12 So dia straight kat sini Maksudnya motosikal bergerak Dengan halaju seragam eh. okay. Motosikal Sikal bergerak dengan halaju seragam Seragam Okey, berapa halaju seragam dia? Halaju seragam dia adalah 10 So, 10 km per jam eh? Okey, So, sekarang ni uh, Dekat sini, kalau satu markah So, kita huraikan satu benda lah kat sini okay, eh? kalau dua markah Kita perlu huraikan dua Okey, so settle untuk soalan satu dan soalan dua Okey, kita sambung soalan yang ketiga eh. Soalan yang ketiga cari nilai V. Macam mana kita nak cari nilai V? So cikgu buat warna merah lah. Sebab tak tak clear. Macam mana nak cari nilai V? Okey. So sekarang ni kita tahu hasil tambah A tambah B tambah C sama dengan 1. 8, 6 So kita nak cari V lah Ok kita cari A dulu Pelajar cari A dulu Okay, ini untuk soalan yang ketiga eh. Soalan yang ketiga So, cari luas A Luas A ni adalah luas segitiga, betul? Betul luas segitiga eh? 1 per 2 Darab tapak Ok, darab tinggi 6 darab 10 Ok, 6 darab 10 60 60 bahagi 2 So, kita dapat 30 So, A adalah 30 Ok ok b macam mana kita dapat luas b luas segi 4 so dekat sini 6 okey darab dengan 10 so 6 darab 10 kita akan dapat 60 okey ni adalah luas b okey luas c c adalah trapezium okey biasanya bila trapezium ni pelajar ah tak berapa nak ingat formula kan so cikgu lukis balik trapezium so trapezium macam ni eh so a tambah b darab dengan c okey so untuk c so kita tahu a uh, formula dia 1/2 ke okay. a dia berapa a dia tinggi ni berapa 10 tambah dengan tinggi ni berapa So kita Okay Kita tak tahu Tinggi dia berapa Kita tak tahu Dia adalah V lah So 10 tambah V Okay Darab dengan Okay Tinggi dia kat sini 12 hingga 16 So dekat sini adalah 6 Betul eh Boleh Boleh pelajar Boleh okay. Boleh Okay. So sekarang ni kita settlekan dia Kita settlekan soalan ni Okay Dua kali satu Dua kali tiga Betul eh? Okey So yang ini kita dapat Tiga darab sepuluh Yang tiga ni kena darab dalam lah Tiga darab sepuluh Tiga puluh Tambah dengan Tiga darab V Tiga V Okey Yang ni untuk yang C Okey So macam mana kita nak settle soalan ni Okey kita nak settle soalan ABC eh Uh, soalan yang ketiga tu So sekarang ni kita tahu Daripada awal tadi So A tambah B tambah C Sama dengan 186 So A kita dah kira siap-siap So A 30 Tambah dengan B ni berapa? 60 okay, Tambah dengan C dia berapa? 30 Tambah dengan V Boleh eh kat sini eh 30 tambah dengan 3V sama dengan 18, 186. So, kita settlekan yang ni dululah. Settlekan yang ni. 30 tambah 60, 90. 90 tambah 30 120 So 120 bawa pergi sini Jadi tolak lah Jadi 3V sama dengan 186 Tolak dengan 120 So pelajar akan dapat berapa ni Tekan kalkulator 186 tolak dengan 120. So kita akan dapat 60 66. Betul eh? Betul. Oh. Okey. So 3V kat sini Jadi V sama dengan 66 bahagi dengan 3 So pelajar akan dapat 20 22 Ok so settle je soalan ni Boleh settle dah soalan yang pertama Faham eh cerita dia eh? Boleh. Boleh. Okey, bagus. Faham. Um. Okey, so kita pergi kepada soalan yang kedua. Okey, soalan yang kedua ni soalan ni sama juga. Sama juga eh pattern dia eh. Okey, so sekarang ni kita tengok dulu graf laju laju masa. So pelajar highlight, pelajar note dulu. Okey, pelajar note dulu kat sini graf laju melawan masa. So, kecurunan dekat sini Menunjukkan pecutan Pecutan Okey, pecutan Sama dengan Jarak Bahagi dengan masa Okey, ataupun Kita ambil definisi dia kadar Perubahan Ini bukan jarak ni Ini laju ni Okey. Kadar perubahan laju eh sebab laju, pecutan, laju bahagi dengan masa eh. So kadar perubahan laju. Okey, pelajar tahu luas di bawah graf ni menunjukkan luas dia adalah jarak. Okey, ni nota dia lah. Ni nota dia sebelum kita nak jawab soalan tu lah. Okey, kita tengok soalan dia. Okey. Jumlah jarak yang dilalui sebuah kereta daripada graf Laju masa adalah 526.5 So, dia dah bagi dah jarak pada kita So, kita tahu jarak dia adalah luas di bawah graf ni Luas di bawah graf So, maksudnya A tambah B tambah dengan C sama dengan A tambah B tambah C sama dengan 526.5 km Yang ni pelajar kena tahu Take note Ok So kita tengok soalan dia yang pertama Ok Soalan yang pertama Huraikan Ok Dia nak kita huraikan Gerakkan kereta daripada 1.5 jam yang terakhir Ni 1.5 jam yang terakhir apa yang boleh kita huraikan dekat situ boleh hurai tak? boleh cerita tak dekat sini ok so sekarang ni kita kena tahu lah satu jam yang terakhir adalah kat sini ok ha, ni cerita dia eh. kereta ni memecut sampai kat sini so pecutan dia seragam So dekat sini menunjukkan dia slowkan kereta dia lah Denyah pecutan dekat situ eh Ok macam mana kita nak kira pecutan Kita tahu kecerunan dekat sini Pecutan Ok so pecutan kita boleh kira Daripada jarak bahagi dengan Bahagi dengan uh, Daripada laju bahagi dengan masa Ataupun kita kira kecerunan eh Ok so kita take note dulu Cikgu nak pelajar tahu uh, kat sini koordinat dia berapa? Cukup padam. Ya. Cukup padam. So cukup besarkan sikit. Okey, sorry. Okey. So koordinat sini. Kita tengok koordinat sini. Berapa? Um, 60. 6 60. Okey, koordinat dekat sini mana juga. Ni kat sini. Atas ya. Ha. Ah. 4.5 117. 118. Ok, ni koordinat dia lah. Ni koordinat dia. Ok So kita tengok eh. Kita nak cari pecutan dia. So pecutan Pecutan ni kita boleh kira daripada jarak bahagi dengan masa ataupun kita kira kecerunan eh atau kecerunan cerunan okey so pelajar tahu ke formula kecerunan y sama dengan eh sekejap cikgu take note sikit okey kecerunan sama dengan cikgu tulis kat sini ya eh, pecutan ni ada kecerunan m y2 tolak y1 X2 tolak X1 ni adalah formula kecerunan lah so kita label dulu dekat sini ok kita label dulu so dekat sini X1 Y1 kat sini X2 Y2 so kita masuk nilai dia ok kita masuk nilai dia Jom kecil sikit eh. tak nampak nanti ok so Y2 dia adalah 117 ok tolak y1 dia adalah kosong bahagi dengan x2 dia adalah 4.5 tolak dengan x1 dia adalah 6 so pelajar kira tekan kalkulator pelajar dapat berapa 117 tolak kosong 117 lah 4.5 tolak 6 so pelajar boleh kira eh so 4.5 4.5 Okey, tolak dengan 6 So negatif satu kat bawah betul? Okay. Betul Lepas tu kita ambil seratus tujuh belas Bahagi dengan jawapan kita tadi eh Answer ni kita panggil dia balik eh jawapan tadi So pelajar akan dapat negatif Negatif tujuh puluh okay. lapan Negatif tujuh puluh lapan So negatif tujuh puluh lapan Okey, apa maksud negatif? Negatif tu menunjukkan kereta tu mengalami nyah pecutan eh. So kereta tu slow lah. Okey, kenapa dia negatif? Sebab kereta pelajar take note sikit, kereta mengalami nyah pecutan. Nyah pecutan. Okey, ni adalah huraian dia lah, ni adalah huraian dia. So settle untuk soalan yang pertama. Okey, so kita pergi kepada soalan yang kedua, cari nilai t. Okey, yang ni yang pelajar dah salin dah? Salin dulu. Okey, soalan yang kedua, cari nilai t. Macam mana kita nak cari nilai t? Okey. Saya so, cakap apa? Eh, cikgu highlight dulu. So kita ada tiga lah. Tadi pelajar first kali tadi pelajar dah tahu dah. A tambah B tambah dengan C. Okay, sama dengan 526.5 526.5 km So, pelajar tahu okay, Maksudnya, luas A tambah luas B tambah luas C Ok, kita cari luas A dulu kita cari luas A So, A adalah segi 3 lah 1 per 2 Darab dengan tapak So, tapak dia adalah T lah Ok, darab dengan Tinggi dia So, tinggi adalah 17 Ok, eh uh, 17 darab T 17 T lah 17 T per dengan 2 Yang ni pelajar kena tahu Ataupun pelajar bahagi siap-siap Senang, eh 17 bahagi 2 dapat apa? Kelas. 8 point. 8.5. Tepat betul? betul? Betul. Betul eh. Okey. So a pelajar dah dapat. Okey, lepas tu kita cari b. So b dia berapa? So panjang ni betul. So 4 0.5 tolak dengan T Okey, darab dengan tinggi dia 117. So darab seperti biasa. So 117 darab dengan 4.5 berapa? Pelajar boleh tekan kalkulator. 117 darab 4.5. 117 darab dengan 4. 5.5 so pelajar 526.5 tujuh belas darab T tujuh belas seratus tujuh belas darab dengan T ni seratus tujuh eh darab dengan T ok so kita akan dapat seratus tujuh belas T lah ok ni untuk B luas B untuk luas C Si kita kira terus Berapa panjang ni tapak dia 1 per 2 Darab dengan tapak ni 4.5 Hingga 6 ni So kat sini 1.5 betul eh 1.5 So kita darab dengan T Tinggi dia 117 So kat sini pelajar tekan kalkulator Ok 117 Darab dengan 1.5 So kita kira sikit So 117 darab dengan 1.5 So pelajar akan dapat 75.5 okay. 75.5 Bahagi dengan 2 So pelajar akan dapat 87.75 87.75 Ni untuk luas C lah Ni untuk luas C Ni untuk luas A Ni untuk luas B Tadi kita tahu formula asal dia A tambah B tambah C sama dengan 2, 526. So, kita nak cari nilai T. Okey, so cikgu buat warna lain lah. Okey, so sekarang ni A tambah B maksudnya 8.5 T tambah dengan B 526.5 tolak dengan 117 T. Okey, tambah dengan Lapan puluh tujuh tujuh lima Sama dengan jawapan dia Lima dua enam lima Enam lima Ok, ni basic dia So, yang ni kita boleh selesaikan lah T dengan T Ok, lapan lima T tolak dengan seratus tujuh belas T Belajar kira Lapan lima tolak dengan seratus tujuh belas 8.5 tolak dengan 107 17 Negatif 1.08.5 Ok So pelajar akan dapat Negatif 108.5 T Ok So yang ni Kita bawa pergi sebelah So sama dengan apa ni 526.5 So yang ni bawa pergi sebelah So kita tolak lah tolak dengan nilai ni yang ni pun bawa pergi sebelah so kita tolak maksudnya tolak 526.5 kita tolak lagi 87.75 so pelajar dapat berapa tekan kalkulator tolak eh 526.5 526.5 tolak dengan 526. 0.5 tolak dengan 87.75, so pelajar akan dapat jawapan dia -87.5 lah. So 108.5 t sama dengan -87.5, so nampak dua-dua negatif kita buat negatif lah. So t sama dengan 87.5 bahagi dengan 108.5 So berapa pelajar dapat? Ok sebenarnya salah eh Salah ni uh, Dekat mana kita mistake kita So cikgu padam balik lah Cikgu padam balik Sorry eh Ok cikgu padam balik ada sedikit kesilapan dekat sini ok kita check sama-sama eh kita check sama-sama luas segi segitiga yang pertama 1 per 2 darab dengan tapak darab dengan tinggi 117 dekat sini bukan 17 so kita berlaku kesilapan dekat sini 117 ok So 117 bahagi dengan 2 Ok baru kita dapat kesan Salah dia kat sini eh Sorry So pelajar tekan kalkulator Pelajar akan dapat 117 Bahagi dengan 2 So pelajar akan dapat 58.5 So dekat sini 58.5 Kita ada T kat situ So silap kat sini Yang lain ni semua betul ni uh, segi 4 ni betul 4.5 tolak dengan T darab tinggi 117 So kita dapat macam ni Ni luas segi 3 ni 1.5 darab 117 So kita dapat Ok so untuk jawab soalan ni kita tahu tadi daripada atas tadi Hasil tambah ABC adalah 526.5 So A tambah B tambah dengan C 526.5 So A kita dah ada dah A 58.5T Tambah dengan B kita ada 526.5 Tolak dengan 117T Ok tambah dengan 87.75 Sama dengan 526.5 So T dengan T kita settlekan So kita dapat berapa yang ni? Kita kira lagi sekali 58.5 tolak dengan 17 Pelajar masih dengan cikgu? Masih Ok, 58.5 Kita tolak masih. dengan 117 117 So, pelajar akan dapat negatif -58 58.5 Negatif 58.5T Okey, sama dengan So, yang ni bawa pergi sebelah lah Dia jadi tolak Yang ni pun bawa pergi sebelah juga Dia jadi tolak So, 526.5 Tolak dengan 526.5 So, yang ni Sama nilai dia eh Tolak, maksudnya habis lah Okey, tolak dengan uh, 87.75 Betul? Betul Okey, so kita tolak eh, kita tolak bi macam biasa. So bila kita tolak, so cikgu tukar warna lain lah. Okey, supaya pelajar so 526 tolak dengan 526 habis eh. So yang kita tinggal negatif uh, 58.5t sama dengan negatif 87.75. So dua-dua negatif kita potong lah. So, T sama dengan 87.75 bahagi dengan 58.5 Ok, so pelajar boleh tekan kalkulator Pelajar akan dapat T itu 1.5, betul? Betul Betul eh So, T dia adalah 1.5 Kalau kita tengok soalan ni, logik T dia 1.5, kat sini 4.5, kat sini adalah... 6 So settle untuk uh, Dua soalan uh, Sempat bincang dua soalan je hari ni Ok Ok uh, Satu lagi soalan yang terakhir Untuk hari ni ya eh. Soalan yang terakhir Kita bincang tiga je soalan eh Ok So kita tengok first kali Dapat nota Ataupun dapat soalan Kita tengok graf laju masa So pelajar take note Sama macam cikgu ajar daripada awal laju bahagi dengan masa kecerunan adalah pecutan pecutan okey luas di bawah graf adalah jarak okey pecutan sama dengan laju bahagi dengan masa kalau dia tak pakai perkataan pecutan dia akan pakai kadar perubahan laju kadar perubahan laju dan laju so pelajar take note dekat sini eh so ni adalah uh, nota lah nota awak untuk jawab soalan ni okey kita tengok soalan dia raja 1 menunjukkan graf laju masa bagi pergerakan sebuah kereta tempoh dalam tempoh t jam so t jam kita tak tahu eh okey so soalan dia nyatakan tempoh masa dalam jam apabila kereta itu bergerak dengan laju seragam. So dekat mana kereta tu laju seragam? Laju? So dekat sini. Ni adalah laju seragam. So berapa dia tanya berapa tempoh masa dia? Kita tolak je. So untuk soalan nombor 1 a 7.5 tolak dengan 4. So dapat apa? 3.5 jam Ok, ni soalan muka surat 119 eh? 119 tu Ok, so yang kedua Nampak, pelajar nampak dekat sini Dia tanya kita kadar perubahan laju Apa maksud kadar perubahan laju? Pecutan Pecutan, so bagus Pelajar tahu Pecutan So kita nak cari pecutan dalam kilometer kereta dalam tempoh 4 jam yang pertama Dalam 4 jam yang pertama So kita nak kira pecutan Kita kira kecerunan dekat situ So kita kira pecutan sama dengan jarak bahagi dengan masa So berapa jarak sini ke sini? Berapa jarak dia? Pecutan eh silap bukan jarak ni pecutan sama dengan laju bahagi masa. Ha eh, ya berapa kali salah dah ni ya Allah. Okey. Jadi dah video cikgu ni. Jadi laju bahagi dengan masa. So berapa laju dekat sini? 80 tolak dengan 50. So kita dapat 30. Okey bahagi dengan masa, masa dia berapa jam? 4 jam So kira 30 bahagi dengan 4 30 bahagi dengan 4 So 7.5 7.5 So 7.5 Kilometer Per jam Jam negatif 2 eh Sebab yang ni 30 kilometer jam yang ni per dengan jam So, jam bawah ni atas Jam negatif 2 eh? Ok, so settle Selain daripada formula tu Kita boleh guna juga formula kecerunan tadi eh? So, sama je kaedah dia dekat sini Ok, last sekali Ok, untuk hari ni Hitung nilai bagi T Ok, jika seluruh pergerakan kereta Ialah 600km Ok, yang ni sama Kaedah dia sama je macam cikgu cerita tadi eh. So sekarang ni dia bagi pada kita uh, Pergerakan kereta ialah 600 km Maksudnya jarak lah Maksudnya A tambah B A tambah B tambah C dapat 600 km Ok so macam mana nak cari A So cikgu padam yang ni dulu eh Pelajar dah salin dah yang ni Okey, untuk soalan yang ketiga A tambah B tambah C sama dengan 600 Kat sini eh dia dah bagi Cari nilai T jika seluruh pergerakan kereta Maksudnya jarak kereta tu 600 So A tambah B tambah C Kita cari satu-satulah okay, A tu adalah trapezium ni, A ni adalah trapezium So cari trapezium Okey, trapezium A tambah B darab dengan C eh. So, 1 per 2 A dia adalah 50 Tambah dengan B dia adalah 80 Darab dengan C dia adalah 4 So, pelajar kira kat sini eh. So, 2 kali 1, 2 kali 2 So, 50 tambah dengan 80 130, 130 darab dengan 2 So pelajar akan dapat 260. Okey, kalau salah tolong betulkan cikgu eh. Cikgu congak je ni. Okey, so B. B panjang ni berapa, pelajar? 7.5 tolak dengan 4 3.5. 3.5. So 3.5 darab dengan tinggi dia 80. So dapat berapa? 3.5 darab dengan 80. 3. 280 280 200 280 80. ok, C C adalah segi tiga, betul? segi tiga, maksudnya 1 per oh. 2 darab dengan tapak, tapak tu kita tak tahu T tolak 7.5 ok, darab dengan tinggi dia 80 Okey, so kat sini kita kecilkan 2 kali 1, 2 kali 40 lah, jadi 40 darab dengan T 40 T, tolak dengan 40 darab dengan 7.5 so, 40 darab dengan 7.5 so, pelajar akan dapat 300 Ok, so sekarang ni kita tahu A tambah B tambah C 600 eh? So kita tulis balik So cikgu Mana lain So A Tambah B Tambah C sama dengan 600 So A adalah 260 Tambah dengan B adalah 280 Tambah dengan C 40 tolak dengan 300 sama dengan 600 ok so sekarang ni yang ni tambah dulu 260 tambah dengan 280 berapa pelajar 540 betul betul, betul eh 540 bawa ke sebelah lah so yang kita ada sekarang ni 40T Tolak dengan 300 Sama dengan 600 Dia akan tolak Ni Dia akan tolak yang ni eh? Tolak 540 Betul eh So kita akan dapat 40T Sama dengan Yang ni tolak 2 ni Dapat 60 betul So 60 okey ni negatif 300 Bawa ke sebelah Tambah 300 So, T sama dengan 360 bahagi dengan 40 So, tekan calculator 360 bahagi dengan 40 So, 360 bahagi dengan 40 So, pelajar akan dapat 9 T dia adalah 9 Ok, kita tengok soalan dia eh Logik tak? Kat sini empat Kat sini tujuh lima Kat sini sembilan Logik tak? Logik eh So Okay Hari ni kita bincang tiga soalan saja. Eh So kita dah habis tajuk ni sebenarnya ni Pelajar cuba dulu jawab soalan uh, Buka surat seratus dua puluh Seratus dua puluh satu dan seratus dua puluh dua eh Boleh So uh, itu saja daripada cikgu So kalau tak faham Boleh tengok balik video cikgu uh, Boleh like Boleh subscribe lah Anak murid cikgu mesti kena subscribe nya Eh Okay Like, subscribe dan komen Okay itu saja daripada cikgu untuk hari ini. Terima kasih semua Okay terima kasih semua Assalamualaikum